Bởi chi nữa? Tập lại đây! Đây, cả lòng! Mũ đá đây đi! Bởi chi nữa? Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Ê, bố lại ăn. Seram. Thank you.
Boy. Biên này. Biên. Là, nó đi là. Nó đúc luôn tàu. Ê. Ôi, con này. Thank you.
Tang, sana dah ambil eh? Jadi sini ke kanan boleh lah. Ah, seram. Dua kali ya, 10 kali kau buat gitu. Tak ada member lah macam kita 40 lah.
kat ni sebulan ni. Kau cas 50 kalau pasal mahal sangat. Ada kalau ada orang ada murah ada. Tapi kalau buka macam 50 pasal kau angkat tu. Tak aku tapi kita punya cycle belum sampai lagi sia. Lagi seram. Mati. Si, lagi sampai. Ni masuk YouTube lah. Tapi ada lagu kan? Tak lagu. Kalau mak bagi kita buat begini dengar. Dengar. Mampus. Ha? Tak lagu. Lagu dah style. Tak aku tengah tunggu aku Shopee datang baru aku buat mic aku. Kira letak situ dia berbual dengan point dia. Ha. Bluetooth kan tu? Ada Bluetooth wireless kan. Sini ada cocok-cocok sini. Dia ada macam extension boleh charge power bank dengan tu pay wireless dia lagi Bluetooth nak berbual. Itu macam orang yang pergi-pergi yang adventure. Terus saya apa dengar, dengar point pun senang. Kita apa dengar surrounding orang bubuk kat sini. Apa itu? Apa penat? Sekarang enggak. Thank you.
Thank you.
entah. Ini dia.
Oh, wait.
Best boy. Eh, sabar sabar. Cuma kita sikit, eh. 90. Hold.
Balik lagi, kita buat protokol. Kevin,
Dorang. Oh, shit. Standby je.
Oi. Woi, datang. Bro. Bebol. Belakang lagi ya ni. Ha? Hey!
Ford. Ford. Ah, macam tu macam macam. Ford. Macam siapa Ford? Main. Ini apa? Ada glue, ada glue. Tak ada lah kali. Dorang tengah jadi black. Thank you.
Yeah.
Tak ada apa-apa tadi, aku tak ada apa-apa. Itu aku tak ada apa-apa. Aku tak ada apa-apa, saya dah. Itu tak masuk, terus-terus. 9, 11. Okey, saya kaki dek. Relax sikit tadi. Jauh dia, saya pernah. Jom, lari!
Yeah.
Woi. Siapa? Lepas tu kecil siapa pula Syah? Ha? Lepas tu saya kata sana? Marah nak down, marah nak down. Marah nak down, down eh. Back on, back to back. Tris, kena makan. Marah nak down eh. Dari ni weh, dari ni weh. Dia nak return lah. Dia nak main high chip pula. Jauh lah siapa. Untuk lepian lah.
boleh kenang ni lah. Apa tu? Eh, dah, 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 dah. Eh, on fire, on fire. Kau tak buat yang besar tu. Jen, Jen. Tak boleh, boleh. Jiwa nak menang mesti ada. Straight. Ah, kuda yang mana? Kuda yang mana? Tuhan senangi. Oh. Dua. Ayah. Push up. Kita masuk sini kan. Kita masuk sini.